Sekarang kita dah sampai dekat roti canai pelangi dekat Selangor ni. Ramai orang dek, kita orang parking sini je. Masuk-masuk pun dah ada banyak benda yang menarik kat sini. Wow. Apa? Kita dua pangkir ni. Ini betul-betul amben. Dapat tempat special ni. Boleh tahan. Dapat tahlil. Wow. Okay. So makan pun dah sudah, kenyang pun dah kenyang. Sekarang nak balik. Kita walk around dulu lah sikit. Kita walk around dulu sikit. Ulamak. Tanya kat Lexi eh? Okey lah. Ini gaji setahun pun tak mampu beli aku ni. Tapi yang paling mahal yang ini. Yang ini paling berjasa nampak ni. Mengumumkan keberangkatan tiba yang berusaha Tuan Haji Abdul Rahman bin Marhaban. Aduh. Siapa? Oi, sampai kita. Tak cakap di dalam ni. Tak ada perjalanan ni. Sampai ke Jawa ni. Apa? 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 Apa?